إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وخصوصا إلى سوزن حسن الله ونهج عليه المسام وبصيص ومأسنا وعلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال مصنف رحمه الله تعالى nasihat ketiga, ilmu itu tidak bermanfaat kecuali bila sudah diamalkan. Wahai anakku yang tercinta, janganlah engkau jadi orang yang muflis pada amal, dan janganlah engkau jadikan dirimu itu kosong pada perkara yang berfaedah. Maknanya jangan malas beramal, jangan muflis pada beramal akan perkara yang berfaedah. Ya, dunia ni pusing-pusing macam tu juga. Ya, main, makan, minum, berjalan. Kalau kita hidup 50 tahun, 50 tahun kita buat benda yang sama, main, makan, berjalan. Tapi ilmu ni jika kita tidak amalkan, besok kat sana kita jadi muflis. Muflis ni miskin. Dan yakinlah bahawasanya semata-mata ilmu itu belum dapat menjamin keselamatanmu di akhirat nanti. Ya. Ilmu saja tak jamin keselamatan jika tidak diamal. Ilmu saja. Ada ilmu tak nak amal, hafal Quran tak nak amal dengan Quran. Ya. Biar kita ada ilmu. Ya, patutnya semakin kita ada ilmu, semakin kita jadi orang baik. Itu yang Nabi selalu cakap dengan kamu. Perkataan baik, tulisan kamu baik, sebab kamu ada ilmu, kamu ada Quran. Tapi mana mungkin orang yang ada ilmu tapi dia tak boleh jadi orang baik. Maka ilmu dia ini jadi apa atas dia. Ya, sebab itu kita kena berusaha. Setiap ilmu yang ada pada kita, berusaha bersungguh-sungguh untuk beramal. Umpamanya kalau seorang ada memiliki 10 bilah pedang yang sangat tajam dan juga bermacam-macam senjata yang lain lagi, dan dia pula adalah seorang yang berani, sangat cekap dalam peperangan, lalu datang seekor singa yang garang dan terus menyerangnya. Apa pendapatmu? Apakah semata-mata memiliki senjata tadi tetap menggunakannya sudah cukup untuk menangkis serangan singa itu? Sudah tentu tidak. Jadi orang yang ada senjatanya dah cukup ke untuk menangkis serangan seekor singa? Orang ada ilmu saja cukup ke? Seorang pahlawan, dia ada pedang, tapi ada pedang saja cukup ke? Kata musannif, sudah tentu tidak. Segala senjata itu baru bermanfaat apabila ia digunakan oleh
tuan empunyanya senjata itu. Kalau ada senjata tapi dia tak pakai, datang singa serang dia, dia pahlawan, dia berani, tapi dia tak, senjatanya dia tak guna, dia tinggal dalam store, tinggal dalam rumah, maka dia tetap tewas. Ini segi ilmunya, ya. Ada ilmu, ilmu ni bagaikan senjata, kata ulama. Jadi apabila kita tak gunakan senjata, kenapa ilmu ni, kebanyakan ulama dia letakkan misal senjata, ya. Jadi sebenarnya ilmu ini adalah sebagai satu alat untuk menangkis tipu daya, ya, tipu daya. Apa yang selalu tipu kita? Dunia. Ilmu ni dapat tahu, ya. Apa yang selalu tipu kita? Nafsu. Nafsu ni selalu tipu kita. Bila nak buat baik, dia selalu tolak, dia tak nak, ya. Dia bagi alasan. Sebab itu buat baik ni kena sungguh-sungguh. Sebab orang cepat bosan dengan buat baik. Tapi buat jahat, orang tidak bosan dengan berbuat jahat. Betul, orang boleh buat jahat puluhan tahun, cakap benda jahat puluhan tahun, tulis benda jahat puluhan tahun. Tapi buat baik, orang bosan. Baik tu nak baca Quran, cepat bosan. Nak mengaji, cepat bosan. Nak bersedekah, cepat bosan. Baik tu, ya, kebaikan ini kena ada kesungguhan, ya. Kena ada kesungguhan. Siapa yang tak sungguh dalam buat baik, dia tak boleh buat baik. Sebab banyak benda yang tak bagi dia buat baik. Dunia, ya, tuntutan rezeki, harta, ya. Dalam pada nak buat baik, dia sibukkan kita. Sibuk. Ya, manusia sekeliling kita, ya, kita nak buat baik, tapi nak buat jahat, ya, senang. Sebab dia tak bosan, ya. Sebab itu neraka tu dihiasi kelilingnya dengan jalannya dengan benda-benda yang cantik. Syurga, jalan syurga ini, penuh dengan duri-duri, ya. Jadi orang tak mampu, orang yang tak kuat sungguh-sungguh imannya, tak bersungguh-sungguh, tak boleh istiqamah, dia tak boleh nak melalui jalan sehingga sampai ke jannah Allah. Sebab baik ni susah, ya. Maka begitulah keadaan seorang yang telah mengetahui ratusan ribu masalah ilmu, tetapi tidak beramal dengannya. Macam itulah, ada ilmu tapi tak nak amal. Bukan kita tak tahu, tapi kita sendiri kalah, tak nak beramal. Sebab apa? Sebab nafsu kita mengatasi ilmu. Kita ada ilmu, tapi nafsu kita mengatasi ilmu. Ketika nafsu kita mengatasi ilmu lah, ketika itu akal kita dikawal oleh nafsu itu. Maka segala ilmunya tidak akan bermanfaat kecuali setelah diamalkan. Ilmu ni tak jadi apa-apa kalau dia tak amal. Sama pula keadaan dengan seseorang yang diserang sakit demam panas, sakit kuning yang biasanya ia dinasihatkan minum ubat, sekanjabin dan kashkab, ini sejenis ubat campuran, cuka, madu apa semua. Ada kaki kitab bawah tu. Maka tidak akan hasil sembuhnya kecuali dengan minum ubat itu. Dalam hal ini disebutkan satu syair dalam bahasa Parsi. Dalam bahasa Parsi. Artinya, kita baca Melayu.
Seandainya engkau minum 2000 kati arak, ya, maka engkau tidak akan mabuk sehingga bila engkau meminumnya. Ya, ini syair. Maksudnya bukan suruh minum arak. Ya, syair ni disebut macam ni. Engkau ada arak, tapi engkau tak minum, tak rasalah mabuknya. Macam itulah ada ilmu tapi tak nak amal, tak rasalah manisnya ilmu. Tak rasalah manisnya ilmu. Ya, tak nak beramal dengan ilmu. Bang, jangan main boleh. Habis kan dah cakap banyak kali masa Habib mengajar, jangan main. Ya, sebijak-bijak orang, sepandai-pandai orang, tetapi jika mana tidak ada adab dalam dirinya, maka tempat dia pada sisi Allah paling rendah sekali. Walaupun dia ada ilmu, walaupun dia ada harta, tetapi dia tidak ada akhlak dan adab, maka tempat dia paling rendah sekali. Habis selalu pesan, ya, kenapa Habis tegur orang? Sebab Habis tak pernah buat macam tu depan guru. Habis tak pernah buat. Tak pernah buat. Antara salah seorang guru yang Habis pernah tadah kitab, iaitu Syekh Abdul Karim Al-Banjari di Masjidil Haram. Ketika dia kata jangan tengok muka tu, tengoklah kitab, tak ada satu murid pun yang berani menengok muka dia. Dia kata apa? Pada wajahku tidak ada matan kitab, tetapi pada kitab yang kamu tadah, di situlah letaknya matan. Ya, maka seluruh murid pada ketika itu tak berani. Sebab apa? Bukan tak berani itu, bukan tak boleh lawan. Sebab kami takut ketika kami ni tadi menyalahi akan perintahnya, perintah guru ni tadi, maka terangkat segala keberkatan ilmu dan keberkatan hidup. Sebab apa? Sebab kata syair, muallimuka kawalidik, guru kamu macam mak ayah kamu. Ketika mak dan ayah rohaniah menasihati kita, dan ketika itu kita tidak mendengarnya, maka terangkatlah akan keberkatan ilmu dan keberkatan umur. Abang kena jaga-jaga tau. Orang kat sini je, kat mana madrasah pun kalau abang pergi, abang jaga. Maka jika engkau belajar ilmu 100 tahun lamanya, dan engkau menghimpunkan 1000 buah kitab, engkau masih belum layak mendapat rahmatullah ta'ala kecuali dengan mengamalkan ilmu. Walaupun ada ilmu, ada 100 lama mengaji sampai 100 tahun, ada beribu-ribu kitab, tapi tak beramal akan ilmu, masih lagi tak mendapat rahmat Allah. Telah berfirman Allah, wa alaysa lil insani illa ma sa'a, dan sesungguhnya manusia itu tidak akan mendapat sesuatu kecuali apa yang diusahakannya. Dan firman-Nya lagi, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Maksudnya, maka siapa yang mengharapkan akan bertemu Tuhannya, maka hendaklah ia beramal akan amal yang saleh. Siapa yang nak balik akhirat, rasa yakin dengan kematian, buat amal saleh. Jadi orang baik, bukan himpun ilmu banyak-banyak tapi tak nak beramal. Orang kata kita alim dalam dunia, dekat akhirat nak menentukan kita ni martabat ulama tak ulama, iaitu martabat amalan. Dalam dunia fasih baca Quran, fasih hadis, fasih ini, orang kata pandai lah ustaz ni. Tetapi pada sisi Allah, iaitu kemuliaan ahli ilmi di akhirat,
ketika ia beramal dengan ilmunya, zahir dan batinnya. Sebab itu Allah sebut dalam Quran, orang yang berilmu ini bukan orang banyak ilmu. Orang yang berilmu pada sisi Allah, sebanyak mana ilmunya, sebanyak itulah takwanya. Sebanyak mana ilmunya, diukur sebanyak mana ilmunya, sebanyak itulah takwanya. Jadi nak ukur ilmu dia banyak, ukur takwanya, ukur takutnya kepada Allah. Oh, saya dah hafal 30 juzuk, itu pada orang. Pada Allah, sebanyak mana takut kita kepada Allah, sebanyak itulah kita telah beramal dengan Quran. Saya mengaji sana, mengaji sini, mengaji situ, tapi kita tak boleh beramal dengan ilmu kita. Natijah ilmu itu pada pandangan Allah, siapa dia? Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Ini jaga. Kita habis selalu pesan dengan kamu benda sama. Hablum minallah, hablum minan nas. Hablum minallah, hablum minan. Semayang kuat, tapi dengan jiran, kawan-kawan bermusuh, jahat, bergaduh, Allah tak terima. Kita habis kata, itu bagus, bagus, semua bagus, ibadat apa semua, tapi mulut kita jahat. Kita semayang apa semua, tapi kita suka hutang orang, tak nak bayar. Jaga ni. Hablum minallah, hablum minan. Sebab Nabi didik kita macam tu. Bukan sekadar hablum minallah, semayang, puasa. Lepas itu puasa ni mak dari imsak. Imsak ini tahan. Apa nak tahan? Nak tahan apa? Tahan semayang. Tahan apa? Tahan zikir. Bukan. Tahan nafsu kita. Nafsu kita yang tak mau jadi orang baik. Tipu, tak jujur, tak ada adab dan akhlak, ambil barang orang tanpa izin, tak ada rasa takut pun yang besok aku ni akan diazab oleh Allah, bermusuh-musuh dengan orang lain, bukan sekadar salat. Nabi kata hablum minallah, hablum minan nas. Jaga kesombongan, jaga itu semua. Belajar, berusaha jadi orang baik. Jadi ilmu yang kita belajar bukan nak himpun ilmu, bukan nak himpun ilmu. Betul, guru habis dulu cukup marah, cukup dia marah. Marahnya ketika kita menceritakan tentang riwayat ilmu. Maksudnya apa? Saya dulu ngaji sana, ngaji sini. Guru habis juga tak suka. Guru habis tak suka. Tak suka cerita tu. Yang dia suka apa? Dia tengok akan akhlak ahli ilmu itu. Maka di situlah tanda dia telah beramal dengan ilmu. Tanda dia telah beramal dengan ilmu. Kalau mengaji sana, mengaji sini, mengaji itu, tapi tak boleh jadi orang baik, buat apa? Apa faedah ilmu? Dan firman-Nya lagi, jazaa'an bima kanu yaksibun. Maksudnya balasan yang diberikan kepada mereka itu adalah sebagai balasan bagi amal yang telah mereka lakukan. Dan firman-Nya lagi, innal ladzina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Maksudnya sesungguhnya orang yang beriman dan beramal saleh adalah syurga jannatul firdaus itu sebagai tempat tinggal mereka.
Nak tak tinggal dalam syurga? Nak tinggal dalam syurga? Nak tinggal dalam syurga kena buat baik. Senang aja. Allah Ta'ala bagi kita pilihan ni cukup senang. Siapa nak tinggal dalam syurga, buat baik. Siapa nak tinggal dalam neraka, buat jahat. Buatlah jahat. Sebab dia dah tahu tempat dia tinggal dalam neraka. Sebab dalam neraka tak ada orang baik. Nak bersungguh duduk dalam syurga Allah, buat baik, buat baik, buat baik, buat baik dan terus buat baik. Dan jangan bosan buat baik. Tapi kalau kita pilih untuk masuk neraka Allah, buatlah jahat. Buat jahat. Sebab apa? Sebab yang masuk neraka itu kita, bukan orang lain. Kita yang masuk sebab kita yang buat jahat. Saya tak nak ikut cakap Abi, saya nak jadi orang jahat. Terpulanglah. Terpulang. Rasulullah sendiri sedih tak bapa saudaranya tak dapat menyebut la ilaha illallah. Tapi Rasulullah tak boleh buat apa. Allah tegur dalam Quran. Apa kata Allah? Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sungguhnya engkau Muhammad la tahdi, kau tidak ada hidayah. Man ahbabta, siapa-siapa orang yang kau sayang. Walakinnallaha yahdi man yasha, akan tapi yang boleh memberi hidayah pada siapa yang Allah kehendaki. Siapa dia? Hanya Allah. Jadi walaupun Abi sayang kamu, Abi tegur kamu, tapi kalau Allah tak menghendaki kamu, macam mana yang kita nakkan supaya kita termasuk dalam orang yang dipilih Allah? Bila orang berikan kebaikan, maka sambut kebaikan itu. Berusaha untuk berbuat baik, jangan tolak 100%. Berusaha. Kita tak boleh amal 100%, tapi kita menyambut sebanyak 30%. Itu pun telah dipandang oleh Allah. Itu pun Allah pandang. Jangan tolak semua. Jangan tolak semua. Sebab tidak ada seorang ayah yang menunjukkan jalan kejahatan pada anak-anak dia. Tak ada. Marah dia kerana berkebaikan. Marahnya tetap dalam sifat sayang. Tegurnya dalam sifat sayang. Tak ada seorang ayah yang dia tegur anaknya sebab bencinya. Tak ada. Semua dengan sifat sayangnya, dengan sifat kasihnya. Supaya apa? Supaya anak dia jadi orang baik. Anaknya dapat masuk jannah Allah. Sebagai tempat tinggal mereka, mereka kekal di dalamnya. Dan mereka sudah tidak mahu lagi mencari tempat yang lain daripadanya sebagai gantinya. Orang yang dah nampak, dah rasa orang besok dekat akhirat, siapa yang dah duduk dalam syurga, dia tak akan nak keluar. Sebab nikmat syurga ni hebat. Macam itulah. Kamu dengar cerita Bilal bin Rabah, sahabat Nabi. Bilal bin Rabah ni dah rasa nikmat iman. Abu Lahab, Abu Jahal suruh Bilal bin Rabah keluar Islam. Dia tak nak, sebab dia dah rasa nikmat iman, nikmat Islam. Ahli syurga yang bila dia telah masuk syurga, dia takkan rasa nak keluar. Orang beriman yang telah merasakan nikmat iman dan Islam, dia akan bertahan. Sakit pun sakitlah, kata Bilal. Kena tarik dengan kuda, badan dia habis. Kemudian Abu Jahal, Abu Lahab ambil batu panas letak kat dada dia di tengah pasir yang panas. Kita baru susah sikit je, kita dah mengeluh.
Macam mana? Itu ketika Isra' dan Mi'rajnya Nabi SAW, Nabi dengar tapak kaki di dalam syurga. Lalu Nabi bertanya kepada Sayyidina Jibril, tapak kaki siapa tu? Jibril kata, itulah tapak kaki muazzin kamu, kata Jibril, iaitu Sayyidina Bilal bin Rabah. Kita tak boleh susah dengan agama. Kadang-kadang Abi melihat orang sanggup letak agama tepi. Kita tolak agama kerana nafsu kita. Jangan sampai macam tu. Kita ni beruntung sebab cerita-cerita ini kita dapat dengar. Dan firman Allah, illa man taba wa amana wa amila salihah, kecuali, artinya tidak masuk neraka orang yang bertaubat dan beriman serta beramal dengan amal yang saleh. Ada orang tak buat salah? Ada tak orang tak buat salah? Tak ada. Semua orang buat salah. Tapi Allah cukup sayang orang yang bila buat salah dia minta ampun. Bukan dia buat salah kemudian dia tak nak mengaku salah. Baik itu Allah laknat iblis. Iblis ni dia salah, tapi dia tak nak ngaku dia salah. Dia kata saya betul. Sebab apa? Sebab dia benci sangat dengan Nabi Adam alaihissalam. Allah sebut dalam Quran macam tu, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul buat salah, kemudian kita datang kepada Allah minta ampun, minta maaf. Dan apakah yang engkau kata berkenaan dengan hadis ini? Apabila engkau tidak beramal dengan ilmu engkau, hadis ini ialah Bunyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakah wa sawmi Ramadan wa hajjil bait liman istata'a ilaihi sabila. Islam itu diasaskan atas 5 perkara. Penyaksian bahawa tidak ada Tuhan kecuali hanya Allah, dan bahawa Muhammad itu Rasulullah. Mendirikan sembahyang, mengeluarkan zakat, berpuasa di bulan Ramadan, mengerjakan haji ke Baitillah bagi mereka yang mampu pergi ke sana. Maka iman itu ialah perkataan dengan lidah, membenarkan dengan hati dan beramal dengan anggota. Kalau kita Islam tapi kita tak beramal, maka hukum dia fasik. Kalau kita beramal dengan Islam, sembahyang, zakat, puasa, haji, tapi kita tak yakin, tak beriman dengan Allah, tak beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafir. Dua-dua dalam neraka. Fasik dalam neraka, kafir dalam neraka. Nak selamat macam mana? Beriman, beramal. Beriman, beramal, selamat. Buat amal saleh, buat amal saleh, buat amal saleh. Ni zaman dah hujung dah ni, dah hujung. Nampak? Kita alhamdulillah dekat madrasah ni, alhamdulillah. Orang lain 2 tahun lepas tarawih tak boleh, sembahyang jamaah tak boleh. Kita alhamdulillah
syukur dengan Allah. Ya. Tapi jangan lalai. Bila kita lalai, ketika itulah datangnya kemurkaan Allah. Kita senang lalai. Selalu ketika orang senang lalai, selalu ketika orang sehat lalai. Masa dia sakit dia tak lalai, masa dia susah dia tak lalai. Dan dalil yang menuntut kita supaya beramal itu sangat banyak sekali, sehingga tidak dapat dihitung banyaknya. Allah perintah kita buat amal saleh, tetapi kata ilmu tak payah banyak ke apa, usaha beramal. Usaha beramal. Tapi beramal dengan ilmu yang kita ada. Beramal, jangan nak impun. Besok kita dilaknat dengan ilmu kita sendiri. Jadi orang baik. Dan walaupun seseorang hamba itu masuk syurga hanya dengan rahmat dan kemurahan Allah Ta'ala, namun rahmat dan kemurahannya itu didapat setelah seseorang hamba itu mempersiapkan diri dengan ketaatan dan ibadah. Kerana rahmat Allah Ta'ala itu dekat kepada hambanya yang berbuat baik. Lagi jadi baik, lagi buat baik, lagi dapat rahmat. Buat baik. Abi pesanlah dengan kamu lah. Abi pesanlah sungguh-sungguh jadi orang baiklah. Usaha jadi orang baik. Semualah sekalian jamaah, para pelajar, semua keluarga Abi, anak-anak dan menantu Abi semua, adik-beradik, berusahalah jadi orang baik, supaya Allah sayang kita. Seandainya ada orang yang berkata masuk syurga itu hanya dengan semata-mata beriman, maka kami jawab, memang begitu. Beriman saja memang masuk syurga Allah. Tetapi bilakah seorang itu dapat sampai ke sana dengan selamat? Kalau beriman saja tak beramal, masuk juga syurga, tapi tak lalu jalan selamat. Sebab orang fasik tetap masuk neraka dulu. Dia beriman, tapi dia tak beramal saleh, maka tetap juga masuk neraka. Dah kena bakar, dah sakit, udah hancur, akhir sekali baru masuk syurga. Tapi paling takut apa? Bekas ahli neraka ini ada tanda pada dahi. Jadi bila dia masuk syurga, orang tahu ini dulu bekas ahli neraka, dulu dia pernah masuk neraka. Malu tak? Kita kalau pernah masuk penjara, masuk penjara, orang kampung semua, ini bekas banduan, bekas banduan. Malu tak? Orang yang dah diseksa ni akhirnya masuk syurga Allah, mereka menangis. Mereka menangis mohon kepada Allah, ya Allah, hilangkanlah tanda ini. Mereka jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tolong ya Rasulullah, tolonglah minta dengan Allah hilangkan tanda ini. Kami malu. Semua orang tahu yang kami ini bekas ahli neraka. Dah masuk syurga pun jangan kita senang-senang. Kalau boleh jangan masuk neraka Allah.
Dan berapa banyak halangan dan ujian yang besar-besar yang mesti dilaluinya sebelum sampai ke sana. Maka ujian pertama yang mesti dilaluinya ialah ujian iman itu sendiri. Apakah ia pasti selamat daripada tercabut iman sehingga ke akhir hayat? Apa yang kita takut? Bila kita beriman saja tapi tak beramal soleh, takut iman kita tercabut. Lemah. Ya. Habis bila Allah bagi hidup sampai zaman ini, habis tengok anak-anak zaman sekarang, habis jadi takut. Kenapa? Orang Melayu Islam dah ada pakai tatu kat badan, dekat tangan. Orang Melayu Islam dah mula bertindik pada lidah, bibir, hidung. Dulu zaman dulu tak ada. Zaman Nabi kecil-kecil tak ada. Betul lah Nabi kata besok akhir zaman orang akan ikut millah Yahudi dan Nasara. Sedikit demi sedikit, sikit orang ikut Yahudi dan Nasara. Cara hidupnya, cara budayanya. Itu Nabi kata jaga-jaga. Kalau nak selamat, genggamlah iman, genggamlah Islam. Macam mana kamu genggam bara sakit. Sakit sebab orang lain ikut benda yang tak baik. Kita kena nak ikut benda baik, kita pegang. Ya. Jaga-jagalah kamu, sebab kamu akan meneruskan. Dan apabila ia telah mati dalam keadaan beriman, maka apakah telah pasti pula bahawa ia tidak muflis atau rugi dalam hidup. Ya, kita nak jaga iman, dah mati tak beramal, dah kosong. Bila kosong, apa nak bawa? Dan berkata Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, Allah berfirman kepada hambanya pada hari kiamah nanti, masuklah ke dalam syurga dengan rahmatku, dan tentukanlah kedudukan kamu masing-masing di dalamnya mengikut amalan kamu. Ya. Jadi usaha besok tinggi mana, martabat mana jannah Allah, mengikut kesungguhan kita berbuat amal saleh. Ikutlah. Kalau kita rasa kita nak senang dekat akhirat, usaha jadi orang baik. Ya. InsyaAllah malam besok kita sambung nasihat yang keempat. Baik. Ya, sama-sama kamu kalau boleh, ya, seringlah berdoa kepada Allah. Ya Allah, jadikan kami orang baik. Ya, selalu minta dengan Allah. Sebab orang baik, Allah akan beri kepadanya perkara-perkara yang baik. Apa perkara baik? Ilmu, masa hidup, rezeki yang berkah. Apa perkara baik? Kalau mati, husnul khatimah. Orang baik dah mati, alam barzah, alam kubur dia luas. Minta jadi orang baik. Ya Allah. Baik itu kan, bila kita dengar orang meninggal, kan orang selalu doa, semoga rohnya tergolong di kalangan orang-orang soleh. Tu cakap Arab, cakap Melayunya baik. Minta jadi orang baik. Ya, selalu doa, ya Allah, jadi kami orang baik. Ya Allah.
Abi, kalau minta baik, tak minta ilmu boleh ke? Bila kita Allah angkat menjadi orang baik, maka Allah kurniakan ilmu atasnya, kerana ilmu itu juga satu kebaikan, dan Allah kurniakan kepadanya amal saleh, kerana amal saleh juga satu kebaikan. Minta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, jadikan kami hamba-Mu yang baik. Ya Allah, jadikan kami ayah yang baik. Ya Allah, jadikan kami anak-anak yang baik, pelajar-pelajar yang baik. Jadikan keluarga kami keluarga yang baik, Ya Allah. Jadikan adik-beradik kami di kalangan orang baik, Ya Allah. Jadikan ibu bapa kami di kalangan ibu bapa yang baik, Ya Allah. Ya Allah, dan rezekikan atas kami berada di tempat yang baik, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa qalban khashi'a wa yaqinan sadiqa wa dinan qayyima wa rizqan halalan tayyiba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.